Okay. Dia sendiri okey lah. Tapi makanan semua okey lah. Okey, makanan okey, bila okey. Okey lah. Abang rasa harga dengan servis kita ni berbalik tak? Berbalik lah sebab kita dapat banyak kan diskaun kan. Okey. Banyak diskaun. Ada cadangan apa-apa abang nak bagi dekat tu? Idea apa lah. Idea nak improve service. Haa, improve service sikit lah. Bagi cepat sikit. Itu je lah. Lain okey kot. Okay. Dah pening je. Alright. Okay, thank you. Okay.